والله يا أخي الفاضل ما كنت أسمع واحد منهم يتحرك إلا في 4 من العرب هم اللي كانوا يتحركوا. 4 Tidak ada جايين satu معي orang أصحابي yang يعني. bergerak واحد مرة pelajar يطوع، واحد Malaysia. يجلس، واحد يمد إجريه، يعني فعلا. والبقية كلهم والله ماسكين الدفتر Mereka fokus untuk وكل ما menulis أحكي dan شيء كلهم بنفس واحد يقولوا apa ويكتب النتيجة. gurunya أسأل itu. سؤال نعم نعم ويكتب كلهم شباب وبنات، وأنا فعلا هذا الموقف أذهلني. Budaya Arab selalunya akan bertanya soalan ketika kelas sedang berlangsung atau mereka akan memotong syarahan Langsung guru memotong mereka. gurunya. Manakala ada pula yang berkali-kali mengganggu perjalanan kelas. Berbeza dengan pelajar Melayu, biasanya mereka akan bertanya hanya selepas tamat syarahan. Setelah dibuka sesi Sesi pertanyaan Q&A, dari guru itu. baru ada soalan. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari-harinya selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Hari ini kita akan belajar banyak hal. Kita akan mengetahui cerita dari seorang ilmuwan tentang apakah ada perbedaan antara pelajar Arab dan juga pelajar dari Malaysia. Nah, ini kita berbicara tentang ilmu dan juga adab. Pastinya itu perlu kita pelajari dan perlu banget kita ketahui. Nah, ilmu dan adab ini saling berhubungan, saling bergantung, saling terikat. Jadi tidak bisa dipisahkan antara ilmu dan juga adab. Kalau menurut aku pribadi, orang yang beradab pasti dia berilmu gitu, tapi orang yang berilmu bisa jadi tidak mempunyai adab. Jadi hari ini akan kita melihat apakah ada perbedaan yang signifikan atau adakah perbedaan yang mencolok antara pelajar dari Malaysia dan juga pelajar dari Arab. Disclaimer dulu, ini berdasarkan pengetahuan, berdasarkan cerita dari seorang ilmuwan Arab langsung ya guys, jadi bukan sembarang orang. Nah, pasti beliau juga sudah mengetahui bagaimana sisi adab dan ilmu dari pelajar Malaysia. Oke, nanti kita lihat sama-sama videonya dan bagaimana cerita dari seorang ilmuwan ini guys. Betul. Tapi sebelum dimulai video reaksinya, seperti biasa aku mau ngajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request bisa banget DM di Instagram aku di @elsawidiantiputri. Yaudah, tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jomlah kita mulai video reaksinya. Are you ready? Let's go. من الماليزيين. Assalamualaikum guys, Brolah Waalaikumsalam. TV di sini. Okey, Okey, jangan ini dari lupa Brolah like, TV. share dan subscribe channel ni ya. Kerana subscribe tu percuma je, tak kena bayar. Sudah? Okey, terima kasih. Jangan lupa subscribe ya guys, Brolah TV. Kagum dengan adab pelajar Malaysia, ilmuwan cerita perbezaan mengajar orang Arab dan juga orang Malaysia. Baiklah, sebelum teruskan, jangan lupa like, share dan subscribe ya. Dalam menuntut ilmu, adab adalah perkara paling penting yang Betul ditekankan bagi mencari keberkatan agar para penuntut bukan saja mampu untuk mendalami. Tuh, betul dan guys, nih meraih aku setuju nih sama gambar ini. Iman dahulu baru adab. Adab itu untuk kemudahan kita mencari ilmu. Ilmu yang kita dapatkan ini alangkah baiknya kita amalkan melalui kata dan perbuatan. Amal yang baik adalah hasil dari iman plus adab plus ilmu. Setuju banget. sesuatu bidang atau disiplin, bahkan bersifat rendah diri dan menghormati ilmu. Setuju. Melalui adab yang dijaga akan terselah kesungguhan dan usaha dalam menuntut ilmu, kerana kedua-duanya tidak dapat dipisahkan seperti betul. yang diungkapkan oleh Imam Malik, iaitu pelajarilah adab sebelum mempelajari sesuatu ilmu. Ya betul. Seorang Setuju. ahli teologi yang berasal dari Jordan, Wih, Dr. Jordan. Sheikh Said Fodeh menceritakan pengalamannya Dr. Sheikh. pada 10 tahun yang lalu, Wih. di mana beliau mengajar lebih 500 pelajar Malaysia di Egypt,
dan dia mengaku Egypt. bahawa dia kagum dengan sikap pelajar Malaysia dalam menuntut ilmu. Kelas yang dihadiri oleh pelajar lelaki dan perempuan dari Malaysia telah berlaku secara berturut-turut. Dalam erti kata yang lain, mereka berada di dalam kelas dalam masa 3 hingga 4 jam dan kelas Okey. terus berlangsung sehingga lewat malam. Wah, Katanya, kuat ya. demi Duduk. Tuhan, saudara yang dikasihi, saya tidak mendengar satu pun pergerakan kecuali dari 4 orang Arab yang ikut saya. Mereka yang banyak bergerak, maksud saya 4 orang yang datang bersama saya, iaitu sahabat saya. Berikut adalah videonya yang dikongsikan di Twitter Oke, wah ini aku sedikit terkejut. Jadi sepenangkapan aku, kelasnya sampai dengan malam. Mereka tidak ada gerak-gerik atau mungkin tidak ada permisi untuk keluar atau permisi untuk ke tandas. Mereka tetap duduk, tetap memperhatikan tanpa ribut, tanpa ada gerak-gerik, tanpa ada bising. Kecuali 4 orang teman dia, sahabat dia yang dia bawa dari Arab itu udah gresik-gresik gitu, udah tidak nyaman gitu. Tapi pelajar Malaysia adabnya luar biasa. IBN Awesome, Muhammad Umar Mustafa. Syed Fodeh praises the incredible adab of Malaysian student of knowledge, iaitu dikongsikan pada 1 Jun 2020. Salah seorang 3 bersandar tahun yang lalu, yang lain belum sampai. duduk dengan cara yang sangat pelik. Manakala yang lain, iaitu pelajar Malaysia, mereka memegang buku nota mereka dan menulis. Katanya dalam satu rakaman video yang dibuat naik oleh Muhammad Umar Mustafa. Melihat situasi ini telah membuatkan saya benar-benar kagum. Manakala 4 orang yang datang dengan saya, merekalah yang banyak bergerak dari antara mereka semua. Wah, itulah pentingnya adab ya guys. membetulkan postur mereka setiap beberapa saat. ولذلك أنا قلت في بعض الدروس في مصر كان قبل حوالي 10 سنوات أو هيك شيء أو أقل قليلا، كان في درس أكثر من دون مبالغة أكثر من بديش أقول 2000 مش أقل من 500 واحد، أكثر من 500 واحد اللي يحضر في الدرس، شباب وفتيات من الماليزيين. وكان هذا الدرس يعني طول، وأنا كنت أعطيهم في شرح السنوسية. وثاني يوم صباحا كنت على سفر، يعني أريد أن أسافر الساعة 10 أو كذا، فأنا تعبت، فبقي الدرس استمر لحد الساعة تقريبا 12 ونصف، فهلكت يعني تعبت جدا، وهم جالسون حوالي 3 ساعات ونصف وأنا أدرس. والله يا أخي الفاضل ما كنت أسمع واحد منهم يتحرك إلا في 4 من العرب هم اللي كانوا يتحركوا. 4 جايين معي أصحابي يعني. bergerak. واحد مرة يطوع، واحد يجلس، واحد يمد إجريه، يعني فعلا. والبقية كلهم والله ماسكين الدفتر. Mereka fokus untuk كل ما menulis أحكي dan شيء كلهم بنفس واحد يقولوا apa? ويكتب النتيجة. Gurunya أسأل itu. سؤال نعم ويكتب كلهم شباب وبنات. وأنا فعلا هذا الموقف أذهلني. ال4 أصحابي يعني أصحابنا جايين معي يعني. هم الوحيدين اللي كانوا يتحركوا من بينهم ويجلس ويغير menggerakkan badannya gitu ya. 4 teman video yang ini dia telah bawa ini. mendapat pelbagai reaksi pengguna Twitter. Ia telah dikongsi lebih dari 1000 kali dan mendapat 3,500 tanda suka. Kebanyakannya daripada mereka bersetuju dengan kata-kata Syekh Syed Fodeh. Manakala ada daripada mereka yang mempersoalkan bagaimana hanya pergerakan kecil boleh dianggap tidak menghormati guru dalam menuntut ilmu. Kata Dylan @DylanMe01, I'm sorry, but what's about adab? The people who move, that doesn't mean they don't respect him. I mean, he said they move, that's it, and not doing anything bad. I'm talking about the concept of adab, not comparing Malaysian and Arabs. But the adab word, I can't get it. Maksudnya, saya minta maaf, tetapi apa maksud dengan adab? Orang yang melakukan pergerakan kecil itu tidak bermaksud mereka tidak menghormatinya. Maksud saya,
dia mengatakan mereka bergerak dan tidak melakukan sesuatu yang buruk. Saya bercakap mengenai konsep adab dengan tidak membandingkan Malaysia dan Arab, tetapi perkataan adab itu sendiri saya tidak faham. Okey, itu kata si seorang Dylan ya. pengguna Twitter dengan nama Dylan. Baiklah, beginilah penjelasannya. Sebenarnya umat Islam seharusnya mempunyai adab yang baik dengan guru. Betul. Kami diajar sejak kecil untuk menghormati guru kami. Sebilangan dari anda mungkin menganggap tidak mengapa untuk bergerak, tetapi bagi saya, untuk duduk dan mendengar serta berjihad melawan rasa letih dan gelisah adalah tanda seorang ulama yang sejati, kata seorang lagi pengguna Twitter. Hukim Ismail, Okey. iaitu di @HakimIsmail95. Katanya, salah satu budaya Melayu yang telah meresap ke dalam masyarakat Arab adalah adab dalam majlis ilmu. Pelajar Melayu di Mesir telah berjaya bawa satu indikator baharu tentang adab sehingga para masyaikh Al-Azhar mengiktiraf dan mengaplikasikannya dalam kelas mereka. Wow. Dia menambah lagi bahawa budaya Arab selalunya akan bertanya soalan ketika kelas sedang berlangsung atau mereka akan memotong syarahan Langsung guru memotong mereka. gurunya. Manakala ada pula yang berkali-kali mengganggu perjalanan kelas. Berbeza dengan pelajar Melayu, biasanya mereka akan bertanya hanya selepas tamat syarahan. Setelah dibuka sesi Sesi pertanyaan Q&A, dari guru itu. baru ada soalan. Di dalam ucapan yang dikongsi Itulah yang oleh bagus kan Hukaim juga, guys. dapat dilihat beberapa pengalaman pelajar Malaysia di luar negara yang kebanyakannya guru-guru memuji sikap dan adab pelajar Malaysia ketika menuntut ilmu. Walaupun perkara yang dilakukan ini dilihat kecil, tetapi ia telah memberikan kesan kepada komuniti Malaysia yang berada di luar negara. Betul, ini bisa Selain menjadi itu, inspirasi ia juga guys. telah memberi gambaran yang baik kepada orang luar terhadap negara kita yang mempunyai pelbagai kaum dan agama. Itu saja dari Prolah TV. Bye-bye. Cerita langsung dari guru, seorang ilmuwan Arab yang mengajar di Malaysia, mengajar 500 siswa-siswi di Malaysia, pelajar Malaysia, di mana dia juga membawa 4 orang, bisa dikatakan murid mungkin, bisa dikatakan teman mungkin dari Arab. Nah, dia sangat-sangat kagum akan adab dari pelajar Malaysia, di mana pelajar Malaysia ini sangat-sangat memperhatikan beliau ketika beliau menjelaskan. Mereka fokus kepada apa yang menjadi bahan pelajaran pada hari itu, tapi berbeda dengan 4 teman Arab yang ilmuwan atau guru ini bawa. 4 orang itu gerasak-gerusuk gitu, kayak gelisah gitu kan. Nah, berbeda dengan pelajar Malaysia yang tetap menyimak pembahasan pembelajaran dengan tetap fokus, tidak ada gerak-gerik sana sini, tidak ada menggerakkan badan untuk meluruskan pinggang, tidak ada. Mereka tetap di tempat, tidak ada pergerakan sama sekali. Dan itu jarang banget sih yang mempunyai adab yang kayak gitu guys, adab dalam menuntut ilmu gitu. Aku jadi ingat waktu aku sekolah gitu. Waktu sekolah aku udah duduk ya paling belakang, paling berisik. Ya Allah, ampun aku ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Tapi semenjak kuliah aku berubah. Yang dulu aku lakukan di masa sekolah aku terapkan di kuliah. Jadi pas di kuliah aku duduk paling depan. Good job. Oke, semoga pada video kali ini kita bisa mengambil manfaatnya, bisa mengambil tauladan dari pelajar Malaysia ini, di mana mereka sangat mengutamakan adab terlebih dahulu guys. Dan itu yang sulit banget dicari oleh pelajar-pelajar zaman sekarang gitu. Perhatikan adab, karena adab itu akan membawa kita juga kepada kesuksesan gitu. Percuma kita sukses tapi kita tidak beradab, percuma kita berilmu tapi kita tidak beradab. Betul. Jadi kayak cukup sekian video reaction kali ini. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.